Okey bos, selamat datang ke Pang Cheng 4x4 Accessories. Ini bos besar Hazari Furniture. Jom masuk, kita buat perasmian sikit. 3, 2, 1, buka. VIP number plate. Okay, mamai tengok sini. Ini body kit baru facelift ah. Yang ni dia main bumper sekali dengan tengok dia main daylight. Ha, sekali ada signal running light. Oh, padu ah. Lepas tu tengok dia main cap macam baru ah kita. Kita polish balik. Oh, mengelip. Kita tengok dalam pula ini. Dalam sini ah, tengok. Ni carpet tengok. VIP. Belakang-belakang ini pun sama. Dengan dia kain Alcantara ini, tengok ku. Nampak premium. Puati bos, puati. Oh, senyum. Thank you bos support, Dengan Brembo. Thank you.